Yang saya, menteri, saya nak jawab uh, boleh macam mana orang baru nak jawab bangun bangun tanya macam mana saya nak gulung datuk yang dipertua saya menteri, tak bagi topi, sebarang topi celahan sehingga saya menjawab kepada perkara yang seterusnya. Baik. Uh, yang Berhormat menteri telah menjelaskan saya invoke, invoke 371B dan 372. Melainkan menteri membenarkan Yang Berhormat bangun dan cakap. Baik. Saya ...nak pastikan benda ini berjalan lancar. Ambil maklum 371B 372 99 910A dan 100 peraturan. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Baik, soalan beluran, soalan beluran tadi eh. Beluran kata ini hanyalah rancangan demi rancangan tetapi tidak ada tindakan. Saya sangat gembira dengan soalan dan celahan beluran tadi saya mohon supaya seluruh negara rekodkan untuk kita jadikan tiktok nanti ha, sebabnya begini eh, bila beluran tanya tentang rancangan kerajaan untuk subsidi bersasar mengkritik kami seolah-olah tidak ada pelan dan tindakan itu maksudnya beluran bersetuju dengan subsidi bersasar jadi kerajaan setakat ini telah pun berjaya menjalankan satu tugas yang sangat berat yang tidak pernah dibuat oleh pentadbiran-pentadbiran sebelum ini iaitu membangunkan satu pangkalan data utama yang bersepadu kerana kita tak boleh buat subsidi bersasar ini kecuali kita ada data yang lengkap data yang tidak lengkap itu akan menyebabkan kececeran padu diluluskan Mei 2023 Padu akan diuji untuk use case yang pertama Oktober 2023. Padu akan diuji untuk use case kedua melibatkan 1000 1 juta. Maksudnya satu juta isi rumah November 2023 dan Padu akan dilaksanakan dan dilancarkan Januari 2024 bermakna itu permulaan kepada program subsidi bersasar negara. Jadi Januari 2024 beluran dan pembangkang sana Oktober 2023 apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengumumkan subsidi bersasar saya nak tengok balik mana-mana pembangkang yang pusing balik tiba-tiba mengkritik program subsidi bersasar kerajaan kerana sekarang ini beluran on the record mendesak kerajaan supaya seolah-olah mempercepatkan lagi subsidi bersasar. Ya, Ahmad. Kita nak Baik. program itu dilaksanakan Baik. lebih cepat. Tadi ya, yang, yang di dah imbuk macam-macam sending order ya. yang tak bagi celahan sehingga saya habis berucap ya. Eh? Baik. Ha. Okay. Pendang tak apa, saya nak jawab Kuala Selangor. Baik Kuala Selangor, ni bagi tak bagi? Tak bagi. Ha. Baik Kuala Selangor, Air hitam tunggu jap tunggu jap eh perancangan ini kita telah lihat ada tanda-tanda awal kejayaannya um, contohnya apabila kita meletakkan cita-cita yang tinggi mengenai prestasi dan kedudukan peralihan tenaga negara untuk menjadi ketua di rantau ini kita boleh tengok saham syarikat-syarikat yang terbabit di dalam ekonomi hijau dia naik berterusan. Maksudnya ada reaksi daripada pelabur-pelabur. Sudah tentu pelabur akan melihat satu persatu. Kajian separuh penggal menggariskan perancangan makro keseluruhan. Kemudian kerajaan akan secara berterusan meluncurkan pula perancangan-perancangan di peringkat sektoral. Peralihan tenaga telah dibuat, industri telah dibuat, yang seterusnya berkaitan dengan ekonomi digital insyaAllah Januari atau Februari 2024 dan ini akan berterusan. Jadi untuk menjawab soalan daripada Kuala Selangor, apa yang akan menggagalkannya, kita yang akan menggagalkannya. Jadi saya sebab itu saya mohon kita boleh berbeza pandangan dan sebagainya tapi janganlah disebabkan perbezaan politik kita kita akan tergelincir sekali lagi untuk mencapai status negara berpendapatan tinggi yang sekarang ini kalau kita tumbuh pada kadar 5 ke 5.5% setiap tahun sehingga 2026 kita dijangka akan mencapai status negara berpendapatan tinggi di antara tahun 2026 hingga 2028 jadi kita boleh berbeza kita boleh berlawan pilihan raya tapi kalau rancangan itu baik kalau dasar itu contohnya pensasaran semula subsidi adalah penting untuk kemampanan fiskal negara saya nak tengok pembangkang hari ini sama ada bila perkara ini dilancarkan mereka akan mempolitikkan atau tidak kerana itu juga salah satu sebab kenapa program-program dan pelan seperti ini boleh gagal walaupun diterima dengan baik Baik Datuk yang ketua eh. Dengan cepat. Dengan cepat sebab saya ada 11 minit lebih saja lagi. Satu lagi pendang anjakan minta. besar. Pendang minta. Tak apa ah sila pendang. Saya kalau tengok pendang saya cair. Terima kasih. Terima kasih. Saya setuju. Tan Sri yang dipertua saya setuju dengan Menteri Ekonomi. Rancangan memang baik saya tengok dan insya-Allah kalau enforcement ataupun executionnya dengan izin berjalan seperti yang dirancang adalah sangat kita menggalakkanlah. Jadi kita tengok sekarang ni uh, dalam kita menghadapi masalah uh, ekonomi sekarang ni, saya nak tanya apa menteri ekonomi. Bagaimana kita sekarang ini pernah disebut oleh uh, audit negara, Jabatan Audit Negara, tahun perancangan kita dalam KSP ini pernah ada kebocoran 30 bilion setahun daripada the whole the holistic of our budget. So, oleh sebab itu, kita nak tanya adakah plan untuk kita nak kurangkan kebocoran? Katalah 30 bilion, 50% from the 30 bilion kita boleh divert pika untuk bantu orang-orang miskin sekarang ni kita tengok. Perancangan disebut tadi sangat baik. Sekarang ini gaji tidak meningkat. Apa ni pendapatan isi rumah, household ini semakin teruk. Padi tidak naik harga, Getah tidak naik harga, orang motong ini B40 banyak di kawasan rural. Begitu juga kelapa sawit semakin ini. Jadi saya nak tanya, adakah kita ada plan untuk dalam KSP ini bagi kita nak meningkatkan perkara-perkara seperti kebocoran dan juga rasuah ini? Terima kasih pendang. Saya sambut baik sebenarnya. Ada saya tak boleh sahkan betul ke tidak 30 bilion yang bocor tak setahun. di, di, diumumkan oleh audit ya, negara dalam setahun saya kena dalam setahun ah dalam setahun Masa tu 2000 Dalam 000. tahun 30 bilion Ya Diumumkan ke oleh ketua 30, 30 bilion tu banyak belanjawan kerajaan ya. Setahun dulu-dulu 2012 pun. laporan Keberdi anggarkan Itu mungkin sepanjang RMK 5 tahun kot Bukan satu setahun, tahun Setahun Sebab ha, okay. Bila apa ni kita punya bajet 280 273 bilion per enam okay. okay. Jadi kalau 30 bilion tu memang ya, lah. boleh diterima depa dah bajet sebab bocor commission company duit tepi jalan atas jalan daripada atas sampai ha. ke bawah jadi calculation calculate all this from baik. top baik. to bottom cantik ha, ha. baik terima kasih maka project ya yeah. baik ha. saya insyaallah saya yakin kebocoran 30 bilion setahun ni tak akan berlaku lagi lah sebab kalau berlaku 30 bilion setahun kita bankrupt tapi tak apa saya terima baik cadangan daripada dan keresahan daripada pendang tadi kerana ia dikongsi bersama. Cuma ada dua elemen yang mempengaruhi ketirisan dan kos yang berlebihan. Satu yang melibatkan rasuah dan penyelewengan. Itu perkara-perkara yang kita perlu selesaikan melalui tata kelola, kita semua tahu. Tapi yang kita juga tumpu sekarang ialah untuk melihat tentang keberkesanan ataupun efisiensi kecekapan pelaksanaan projek supaya kita nak pastikan bahawa projek itu dapat diluluskan cepat dapat dilalui proses perolehan dengan cepat dapat dibina tepat pada masanya dan jika ini berlaku ia akan mengurangkan um, ketirisan dari segi kenaikan kos dan sebagainya insyaallah penambahbaikan proses-proses yang melibatkan pelaksanaan projek dan peruntukan pembangunan itu Sedang dan akan dikuatkuasakan dalam masa yang terdekat Aitam dah lama bangun Terima kasih Yang Berhormat Menteri Ekonomi Saya mendengar dengan begitu teliti sekali Tahniah kerana telah menggariskan anjakan yang besar Dan saya setuju dengan strategi yang digunakan Tetapi yang menjadi kekhawatiran saya ialah Apabila kita buat subsidi bersasar golongan T20 ini yang akan terkesan. Yang paling teruk T20 ini gaji dia RM10,961 hingga rm Kumpulan ni kebanyakan pejabat awam. Kalau suami isteri adalah guru, dia dah tergolong dalam golongan ini. Apakah cara tindakan? Saya mengalung-alungkan yang memang kata akan gunakan database yang berlainan kerana tidak lagi berpandukan pada pendapatan. Apa cara untuk kita menyerap kesan ini? kalau kumpulan ni disamakan dengan jutawan yang untung uh, transi transi yang untung 1 juta sebulan. Saya rasa yang paling kesan ada kumpulan. Apa cara menteri? Terima kasih. Uh, menteri. Hitam uh, yeah. uh, uh, ya. boleh ya yang last supaya uh. menteri gulungkan nama senamilan. Ya. Ya. Terima kasih Ah Hitam. Uh, perkara itu memang dipertimbangkan dengan panjang. Kita ada beberapa kaedah eh. Satu ialah memastikan <coughs> bahawa pemilihan dan penentuan kriteria itu mengambil kira pelbagai faktor-faktor lain tanggungan anak berapa duduk dekat mana dan sebagainya kan um, tapi saya faham boleh juga ada keciciran ya eh? kalau kita ambil kira faktor yang menyeluruh tadi akan ada yang sekarang ini T20 sebenarnya M40 dia akan turun kan tapi untuk kita memastikan kita kurangkan lagi kececeran itu maka sebab itu bentuk bantuan subsidi bersasar itu akan menggabungkan ada sesetengahnya ialah yang bersifat penentuan kriteria pendapatan boleh belanja sesetengahnya lagi adalah bersifat secara universal yang tidak akan meminggirkan beberapa kumpulan-kumpulan ini. Baik, saya kena sudahkan kerana um, yang berhormat Perdana Menteri akan menggulung sepas ini ya. Saya nak dengan cepat saja sebut tentang beberapa perkara yang yang ditimbulkan. Satu ialah tentang anjakan besar iaitu tumpuan kerajaan untuk selain daripada mencapai status negara berpendapatan tinggi kita juga nak memastikan gaji rakyat juga tinggi setaraf dan sepadan dengan status itu sebab itu kerajaan telah meluluskan dasar gaji progresif yang akan memperuntukkan sejumlah dana kerajaan setiap tahun untuk mewujudkan ekosistem penggajian di sektor swasta untuk menaikkan gaji rakyat secara berkala. Kertas putih mengenai dasar gaji progresif ini insya-Allah akan dibentangkan dalam sidang dewan yang akan datang yang boleh diperhalusi um, oleh anggota dewan sekalian. Saya seterusnya nak bergerak kepada um, perkara yang cukup menjadi uh, tumpuan perbahasan ahli dewan pembangkang iaitu yang melibatkan peruntukan Kerajaan Perkara ini sering disentuh um, Di dalam perbahasan Pasir mas, kuala Terengganu, Air hitam, temerluh jerlun, merbuk, pokok senar Ramai lagi menimbulkan Pelbagai perkara mengenai Peruntukan pembangunan Peruntukan DE ini Diagihkan DE, Development Expenditure diagihkan untuk melaksanakan projek-projek yang diluluskan berdasarkan permohonan dan keperluan yang dikemukakan kepada kementerian dan bukannya daripada pihak negeri. Ini adalah peruntukan persekutuan disalurkan melalui agensi persekutuan. Tetapi sebelum mengemukakan permohonan projek oleh kementerian-kementerian ini kepada Kementerian Ekonomi semua kementerian telah diminta supaya mengadakan perbincangan dan sesi libat urus dengan pihak-pihak berkepentingan di peringkat negeri supaya kita ada senarai keutamaan di peringkat perancangan kementerian dan juga ada senarai keutamaan di peringkat negeri. Oleh kerana peruntukan yang dapat disediakan adalah terhad dan pastinya tidak akan dapat menampung kesemua tuntutan kerajaan negeri Permohonan kerajaan negeri perlu disaring dan dinilai oleh kementerian terlebih dahulu. Dan saya juga ingin mengingatkan bahawa penggunaan peruntukan DE ini bagi melaksanakan projek-projek juga perlu merujuk kepada pembahagian kuasa dan tanggungjawab di antara kerajaan persekutuan, kerajaan negeri dan kerajaan tempatan sebagaimana yang dinyatakan di dalam jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan. Dalam jadual ini ada senarai persekutuan, senarai negeri, senarai bersama. Pun begitu, kerajaan persekutuan tidaklah begitu rigid dengan senarai-senarai ini, malah banyak peruntukan telah diluluskan bagi melaksanakan projek-projek di bawah senarai negeri. Mengenai pertanyaan Bacok tentang kuasa meluluskan projek dan peruntukan pembangunan. Saya terkejut Bacok tak tahu kerana memang sejak dari dulu lagi kuasa itu diberikan kepada unit perancang ekonomi ataupun EPU. Sebelum ini EPU memang diletakkan di bawah jabatan perdana menteri di bawah perdana menteri dan apabila kementerian ekonomi ditubuhkan oleh pentadbiran ini EPU telah bertukar menjadi kementerian ekonomi dan salah satu matlamat pemisahan ini ialah untuk mewujudkan satu suasana semak imbang supaya semua kuasa meluluskan perbelanjaan tidak hanya terletak di tangan Perdana Menteri yang kini juga adalah Menteri Kewangan. Bidang kuasa itu disenaraikan di bawah perintah kuasa menteri ataupun MFO dan sebenarnya ada di dalam website laman kementerian masing-masing. Saya nak Tutup kerana Perdana Menteri perlu menggulung tepat empat setengah. Sekarang dah lepas empat setengah dah. Jadi saya nak mengambil kesempatan ini. Saya tahu banyak perkara-perkara yang ditimbulkan. Kita akan terus berbincang. Kalau ada soalan-soalan yang, yang khusus boleh dihantar terus kepada saya. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat daripada Kementerian Ekonomi, daripada kementerian-kementerian yang terlibat menyediakan KSP ini kepada ahli-ahli dewan yang telah pun turut sama terlibat di dalam perbahasan kepada semua anggota dewan dan juga kaki tangan dewan yang membantu sepanjang perbahasan ini. Akhir sekali arau dah, akhir dah. Tak boleh dah. 20 saat. Akhir sekali Penghargaan saya adalah kepada seluruh rakyat Malaysia yang mengambil tahu dan mengikuti perbincangan mengenai KSP RMK12 ini di dalam dan di luar Dewan. Sementara kita akan sering didendangkan dengan hiburan-hiburan politik, Arah tengah nak buat satu, saya yakin Malaysia akan berjaya mencapai martabat dan Wah, kesejahteraan orang, yang lebih orang, tinggi yang da, tak, apabila lebih, lebih ramai Tarik, rakyat Malaysia hiburan. memberi tumpuan Tarik, kepada hiburan Tiap-tiap orang dah awak kata orang pergi makan Araw, di, di kedai arau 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 saya nak jawab speaker saya nak jawab eh arau saya mengikut panduan yang dibuat oleh menteri besar kedah bila saya kata hiburan-hiburan politik yang cuba dibuat oleh Arau, saya memang sentiasa terhibur dengan Arau. Saya ikhlas. Dan itu bukan satu perkara yang tak baik kerana seperti yang disebut oleh Menteri Besar Kedah, itu pujian bila dia sebut perkara-perkara ya. yang menyinggung sebelah sana. Terima kasih Arau. Saya, saya ingin bertanya. Saya nak tutup, ni, minta menteri formula tolak balik bukan tu. Dia saya tak tanya elok, bukan saya nak bergaduh. Sekarang right. kalau mau bergaduh, no problem. Pilih untuk bergaduh. Aruh. Saya baik dengan PMX. Saya PMX, tolong bagi teguran. Dia ni ada niat nak jatuhkan PMX. Aruh. Kita sangat terhibur. Terhibur. Uh, busuk. Arab. busuk. Uh, PMX, orang lain jangan takut. Yang ada seorang kena jaga. <laughs> kita niat jahat. kita bincang. Baik, baik. Menteri, yeah. please. Arau, please. Baik. kita itu Arau. Serius. I am serious now. Ha. Baik, jadi saya nak tutup begini Saya yakin Malaysia akan berjaya mencapai martabat dan kesejahteraan yang lebih tinggi Apabila lebih ramai rakyat Malaysia memberi tumpuan kepada usaha-usaha positif Mengangkat kedudukan negara dan mengabaikan rasa tidak selesa Hasil kerja mereka yang mempertikaikan segala-galanya Dek kerengga-kerengga yang tak henti-henti mengerbuni pokok yang sedang subur. Terima kasih. Dulu pun macam itulah. lah. Apa jadi pembangkang. Pembalas. Rupa tu juga. Baik. Terima kasih Menteri. Marang dengar. Marang.